sebenarnya Abang Joy baru nonton hingga habis video ini. Assalamualaikum, selamat bertemu kembali bersama Abang Joy di Abang Joy YouTube channel. Ini adalah video react. Guys, jangan banyak cakap, kita akan lanjut kepada video yang seterusnya. Video ini Abang jumpa di YouTube, yang mana Abang sedang Google mencari sesuatu yang menarik. Tiba-tiba Abang terjumpa video ini. So, sama-sama kita tengok apakah cerita tentang video ini. Tajuknya saja sudah agak bikin Abang Joy mau tahu apa video ini. 10 kota yang akan tenggelam dalam masa 100 tahun. Tapi di gambar thumbnailnya, salah satu negara yang akan ikut tenggelam dalam masa 100 tahun adalah Indonesia. So guys, kita mulakan. Jiwa mesti muda. Check it out. Hai kawas, selamat kembali ke Kupi-Kupi Go bersama saya Ikram. Kawas, ingatkah kota Atlantis yang dikatakan tenggelam ribuan tahun dahulu? Ataupun peradaban bawah air yang ditemui di Brazil dan juga di persisiran pantai Jepun? Mungkin Atlantis adalah sebuah kota mitos, tapi apa penjelasan kota bawah air di Brazil dan juga Jepun? Sudah terbukti memang pernah wujud peradaban di sana dengan penemuan-penemuan tapak peradaban. Ada yang percaya kota ini tersergam indah suatu ketika dahulu, tapi malang bagi mereka, global warming ataupun pemanasan dunia membuatkan seluruh kota tenggelam. Dan kini hanya tinggal sejarah. Tidak berhenti di situ, hari ini banyak yang membuat ramalan juga disebabkan oleh global warming. Ada lagi kota ataupun negara yang akan tenggelam, sama seperti peradaban-peradaban yang saya sebutkan tadi. Ini adalah 10 negara yang diramal akan tenggelam dalam masa 100 tahun. 10. Dhaka, Bangladesh. Pernah dilaporkan oleh The New York Times sebagai antara kota yang mungkin tenggelam suatu hari nanti. Statistik 2017 menunjukkan populasi kota Dhaka, Bangladesh adalah sebanyak 8.9 juta orang. Bencana alam bukanlah sesuatu yang asing buat penduduk kota ini. Puting beliung, banjir dan hujan lebat sering berlaku di sana. Dan situasi sekarang semakin lama semakin teruk. Bencana yang berlaku di situ adalah hasil dari global warming yang seringkali membuatkan 25% dari kawasan permukaan kota banjir. Menjelang tahun 2050, dijangka 18 juta penduduk Dhaka terpaksa berpindah ke kawasan yang lebih tinggi di dalam negara tersebut. Dan kalau pemanasan global masih tidak terkawal, Dhaka akan hilang sepenuhnya dari peta dunia dalam masa 100 tahun. 9. Venice, Itali. Venice ialah sebuah kota yang didirikan di atas 118 pulau kecil. Pulau-pulau ini dipisahkan oleh terowong air dan disambungkan oleh lebih dari 400 jambatan. Statistik pada tahun 2017 menunjukkan penduduk kota tersebut adalah sebanyak 261.000 orang. Menakutkan bila statistik menunjukkan Venice tenggelam sebanyak 0.08 inci setiap tahun. Penduduk di kota tersebut tahu dengan ancaman yang mereka hadapi, dan seluruh kota disiapkan dengan 78 benteng banjir yang memakan kos sebanyak 6.5 bilion US dollar, dan ini dijangka siap pada tahun 2022. Satu kajian yang dilakukan oleh Quaternary International mengatakan yang Venice akan tenggelam menjelang tahun 2100 dan akan menjadi sebuah kota air. Seperti juga Bangladesh, Venice juga sering dilanda banjir, khususnya pada bulan November dan Mac, yang menjadi cabaran kepada usaha mereka untuk memastikan Venice tidak tenggelam. 8. Bangkok, Thailand. Kalau tadi Venice dijangka akan tenggelam pada tahun 2100, menurut The Guardian pula, Bangkok berkemungkinan akan mula tenggelam pada tahun 2030. Tengok air banjir ini baru banjir guys, belum lagi dia betul-betul. Oke, kita lanjut. Apa tidaknya, paras air di kota tersebut meningkat sebanyak 1 cm pada setiap tahun. Dan 10 juta orang yang tinggal di kota tersebut terpaksa mencari tempat tinggal yang baru. Seperti juga Bangladesh dan Venice, banjir bukanlah sesuatu yang asing bagi penduduk di kota ini. Antara faktor yang membuatkan seluruh kota ini tenggelam dengan lebih cepat ialah struktur binaan seluruh kota yang dibina di atas permukaan tanah liat yang telah dipadatkan, di mana bangunan yang dibina di permukaan
membuatkan kawasan permukaan semakin tenggelam. Selain itu, Thailand juga disenaraikan di dalam negara yang paling kritikal untuk mendapat bencana alam, seperti yang disenaraikan di Global Climate Risk Index 2017. Risau dengan ramalan ini, kerajaan Thailand telah menghabiskan 412 juta US dollar untuk menstrukturkan semula sistem saluran air di seluruh kota. 7. Alexandria, Mesir. Ini adalah sebuah kota yang terletak di Mesir dengan 5.2 juta penduduk. Hasil laporan dari Intergovernmental Panel on Climate Change (IPCC) menunjukkan yang kawasan pesisiran pantai Alexandria akan tenggelam 0.5 meter dan akan tenggelam sepenuhnya jika langkah-langkah mencegah banjir tidak dilaksanakan. Apa yang tragis, penduduk tempatan di kota tersebut tidak dimaklumkan tentang perkara ini dan tiada tindakan yang diambil. Dr. Mafdi Alam, Ketua Arab Environmental Expert Union pula menegaskan yang mereka telah membelanjakan sebanyak 30 juta US dollar untuk menangani masalah ini. Tapi masih ramai lagi yang berpendapat usaha mereka tidak cukup dan kalau tiada pencegahan dari penduduk kota menjelang tahun 2070, separuh dari Alexandria akan tenggelam. 6. Osaka, Jepun. Menurut laporan dari Union of Concerned Scientists, seperti juga kota Alexandria, Osaka juga dijangka akan tenggelam menjelang tahun 2070 dan ini akan membuatkan kota tersebut rugi sebanyak 1 triliun US dollar. Banjir juga sering berlaku di kota ini, tapi berbeza dengan kota-kota yang lain, Osaka dilengkapi dengan sistem mengawal banjir yang lengkap. Tetapi ini masih lagi tidak cukup untuk mencegah Osaka dari tenggelam 50 tahun akan datang. Apa yang lebih merunsingkan, gempa bumi juga sering berlaku di kawasan perairan Jepun yang boleh menyebabkan tsunami. Ramai yang menegaskan untuk Jepun menangani masalah ini adalah sangat kritikal. 5. Maldives. Maldives terletak di barat India, di mana negara ini terdiri daripada 1.100 pulau. Apa yang menakutkan, ini adalah pulau yang paling rendah di dunia, hanya dengan 4. Wow. Kaki di atas paras air laut dan ini membuatkan risiko Maldives untuk tenggelam dalam masa 100 tahun sangat tinggi. Ini akan membuatkan 449,000 penduduk kehilangan tempat tinggal. Hakisan persisiran pantai juga menjadi masalah yang sangat besar bagi penduduk di sini, membuatkan banyak kawasan persisiran tidak boleh dijadikan penempatan. Berbeza dengan negara lain, Maldives cuba sedaya upaya untuk meningkatkan kesedaran di kalangan penduduk negara mereka dan juga negara lain untuk mengurangkan kesan global warming. Kalau ini tidak dikawal, kenaikan paras air laut akan membuatkan Maldives menjadi antara negara terawal yang akan tenggelam dari peta dunia. 4. Lagos, Nigeria. Sebuah kota yang terletak di Nigeria. Ini adalah kota terbesar di Afrika dengan lebih dari 20 juta penduduk, di mana 2/3 penduduk hidup di dalam kemiskinan. Bukan sahaja keadaan penduduk yang hidup dengan sengsara, masalah yang mereka hadapi, tetapi juga kota tersebut akan tenggelam. Hari ini, 70% kawasan kediaman mempunyai risiko yang tinggi untuk dilanda banjir. Masalah ini juga banyak disumbangkan dari kerajaan Nigeria sendiri. Bila korupsi bermaharajalela, bukan sahaja mereka menerima pinjaman dari Bank Dunia untuk kepentingan mereka, tetapi mereka juga menjual tanah milik penduduk tempatan untuk menjana lebih banyak pendapatan. Berbeza dengan kota-kota yang lain di dalam senarai ini, di mana mereka mengambil inisiatif untuk mengelakkan kota mereka dari tenggelam, Lagos tidak memandang serius perkara ini dan ini akan membahayakan penduduk Lagos serta generasi mereka pada masa hadapan. 3. Shanghai, China. Menurut Shanghai, China, tanah besar tu. Kita lanjut. Shanghai Geological Bulletin, 3 juta tahun dahulu, kawasan permukaan tempat Shanghai didirikan berada di dalam laut dan kalau pembangunan di kota tersebut tidak terkawal, mereka akan berada di bawah laut semula dalam masa 100 tahun dengan jumlah penduduk seramai 24 juta orang dan juga bangunan yang giat dibangunkan. Paras air yang semakin meningkat pada setiap tahun
posisi Shanghai yang terletak di pinggir China memainkan peranan membuatkan kota ini akan tenggelam. Selain itu, penggalian sumber air di bawah tanah kota juga adalah punca kenapa ia semakin tenggelam. Penggalian sumber air telah bermula sejak tahun 1860 dan sedikit demi sedikit ini melemahkan struktur tanah. Apa yang lebih menakutkan, bila kota yang lain hanya tenggelam di sesetengah kawasan sahaja, Shanghai dijangka akan tenggelam sepenuhnya. Kerajaan China bertungkus lumus untuk menangani masalah ini. Bukan sahaja ini akan menjejaskan jutaan penduduk, tetapi menurut China Environmental News, Shanghai akan kehilangan sebanyak 1,2 juta US dollar setiap milimeter ia tenggelam. 2. Miami, US. Kalau Miami ditenggelami air, menurut Zillow Inc., sebuah organisasi jual beli hartanah, mereka akan kehilangan nilai hartanah sebanyak 200 bilion US dollar. Wow. Ini akan meruntuhkan ekonomi kawasan tersebut. Semua ini disumbangkan oleh global warming. Seperti juga Shanghai, kalau masalah ini tidak ditangani, kota tersebut akan tenggelam sepenuhnya. Dan ini akan menyebabkan 7 juta penduduk Miami kehilangan tempat tinggal. Buat masa ini, Miami sedang berusaha untuk memuat naik taraf sistem terowong air, sistem pam air dan juga meningkatkan benteng untuk menghalang air laut membanjiri seluruh kota. Projek ini memakan kos sebanyak 192 juta US dollar dan digelar sebagai Miami Forever. 1. Jakarta, Indonesia. Nomor 1 Jakarta, guys. Oke, sebenarnya Abang Joy baru nonton hingga habis video ini. Abang Joy kurang pasti sama kebenaran tentang fakta yang diberikan oleh channel ini, tetapi mungkin kita boleh Google, kita boleh search lepas ini, kita boleh buat sedikit penyelidikan tentang 10 kota yang mungkin akan tenggelam dalam masa 100 tahun. Yang dikaji yang mungkin lah, namanya mungkin. Oke? Alright, kita sambung. Indonesia, antara penyumbang kepada tenggelamnya utara Jakarta dalam masa 100 tahun ialah urbanisasi, di mana penduduk semakin ramai dan ramai pada setiap tahun. Dan sejak tahun 1970 lagi, ada beberapa kawasan di Jakarta tenggelam sebanyak 4 meter. Seperti juga Shanghai, penduduk di Jakarta banyak menggunakan air bawah tanah. Semakin bertambah penduduk di sana, semakin air bawah tanah ini berkurangan. Secara langsung akan melemahkan struktur tanah. Ini membuatkan ada sebahagian kawasan yang lebih rendah dari kawasan lain dan risiko untuk kawasan tersebut banjir adalah sangat tinggi. Antara contoh tragis berlaku pada tahun 2007 dan 2013 bila ramai penduduk kehilangan rumah akibat banjir yang sangat teruk. Pakar berpendapat adalah sukar untuk mengawal masalah ini disebabkan 60% penduduk di Jakarta bergantung dengan air bawah tanah. Untuk menyalurkan alternatif air pun tidak cukup untuk semua orang. Hari ini ada setengah kawasan di Jakarta di mana jalan raya mereka akan dipenuhi oleh air laut. Bayangkan, ada yang sehingga memancing di jalanan. Perniagaan pula telah ditinggalkan. Keadaan menjadi teruk pada setiap tahun di sebahagian kawasan di utara Jakarta. Dan kalau ini berterusan menjelang tahun 2050, ada beberapa bahagian kota ini akan berada di bawah air. Terima kasih kerana menonton. Itu adalah 10 kota yang dikatakan ataupun diramal akan tenggelam dalam masa 100 tahun. Kalau mereka tidak mengambil langkah-langkah untuk mengelakkan kota-kota mereka tenggelam, maka hilanglah mereka dari peta dunia. Mungkin anda tahu kota-kota lain yang tidak saya sebutkan di dalam senarai ini yang diramal akan tenggelam. Tinggalkan pendapat anda di ruangan komen di bawah. Saya perlukan bantuan dari Goers. Tinggalkan pendapat anda tentang topik yang ingin saya rungkai. Oke guys, itulah dia tadi video daripada channel Kopi Kopi Go. Ini adalah di antara salah satu channel yang Abang Joy suka tengok, suka nonton sebab penuh informasi. Walau bagaimanapun Abang Joy tidak boleh mengatakan bahawa fakta yang diberikan itu adalah benar, tapi mungkin boleh menjadikan sebagai sedikit panduan lah, sedikit punca untuk mula membuat penyelidikan masing-masing. Tapi bagi abang adalah seorang reaktor. Abang cuma akan react ke atas video yang telah dibuat oleh channel-channel video yang lain.
Dan abang beranggapan apa yang diberikan itu tidak mustahil boleh berlaku jika melalui kajian-kajian yang betul. Well guys, rakan-rakan yang duduk di Jakarta, mungkin benda ini jauh lagi, waktu itu pun kita mungkin tiada, tetapi kita kena yakin benda-benda seperti ini boleh terjadi. Itu pendapat Abang Joy. Itu pun mungkin silap hari bulan Malaysia pun ada termasuk dalam itu kan. Tapi tidak tahulah di bagian yang mana. Mungkin dia bukan 100, mungkin dia 150 kah. Tidak tahu. Tinggalkan komentar-komentar Anda. Jangan lupa subscribe Abang Joy YouTube channel. Jangan lupa tekan tombol loncengnya dan share jika rasa video ini bermanfaat. Daripada Abang Joy, sehingga kita bertemu lagi. Kali ini kita dalam info-info video Abang React dengan hati yang ikhlas. So guys, sehingga kita jumpa lagi. Abang Joy, jiwa mesti muda. Adios amigos, bye.